Ah, baik apa tu? Nak siam pokok. Hujan-hujan ni mana ada orang siam pokok bunga tengah hujan-hujan? Mana ada hujan? Tak, dia bila petang hujan ni kan mendung ni, Pak. Kecam muka. Orang siam pokok tengah hari panas. Mana? Dah Mika turun tutup. Jangan cakap jauh-jauh. Ana, macam mana cerita pagi tadi, Ana? Masa tu, Acik tanya. Siapa kenal apa tu? Lepas tu, kita orang kata, apa? Lepas tu, Mika tunggu. Tolong tutupkan dulu. Pegang ni, tutup. Lepas tu, Mika pergi usik taik tu. Tak lembu tu. Mika pergi usik tak lembu tu? Dia ingat apa? Dia ingat kuda-kuda pula tu. Dia ingat kuda-kuda. Asal tak dia usik tak lembu tu? Ingat tu batu. Ha? Ingat tu batu. Dia ingat tu batu. Rupanya dia lembu. Jom tunjuk anda. Ajuk ayah kat mana? Kat situ. Jangan tu ayah. Abang Puan, sampai. Adik ingat apa? Kuda-kuda ke batu? Adik ingat? Batu. Ingat batu. Yang tempat rambut pergi tu lah. Suka lagi usik benda. Ayah! Ayah post tau video ni. Jangan! Sebabnya? Cakap tai tak boleh. Ha? Elok. Apa yang tak elok? Video tu. Apa? Buat video tercakap tai. Oh, itu tak elok. Alah, satu ni je. Sebab dia bukan apa. Sebab video ni kelakar. Bila kelakar buatlah benda lain. Jangan cakap tai. Tai tu tak kelakar, tak elok. Oh, iya. Tapi satu ni je, adik. Tak boleh cakap. Alah, satu ni je, ya pos. Ni pun tak boleh. Satu ni pun tak boleh. Alah, boleh lah. Satu ni je. Lah, lain kali. Pengajaran dia apa? Apa pengajaran dia? Pengajaran dia, ayah kena patuk. Patuk kat apa? Kat lembu. Kat lembu. Lembu tak patuk, dia tenok. Tu burung pun patuk. Kan dia patuk air mata orang lah. Tak. Keluar. Tak ada kena tempat. Pengajaran ni ayah ajar. Pengajaran dia, lain kali. Janganlah suka usik benda-benda. Binatang ke, benda yang tak tahu. Kadang-kadang boleh undang bahaya, tahu tak? Buatnya tak kalau ayam. Usik skorpion ke apa ke bahaya tak? Ayam. Lipan ke bahaya tak? Ayam. Macam tadi, terusik tar lembu tu busuk tak tangan? Dah basuh belum? Dah. Adik usik sikit ke adik usik macam mana? Usik sikit. Macam mana adik usik, dia tunjuk tangan dia? Tak tunjuk. Macam sungai mengalir. Tolong ambil towel dalam gigil. Okey. Give me a second. Bukan situ macam banjir. Bukan banjir, macam sungai. Bukan macam banjir.